cuaca panas, kering dan suhu tinggi akibat fenomena El Nino yang melanda negara sehingga Mac ini dikatakan menyumbang kepada peningkatan kes denggi sehingga sebanyak 50%. Ini kerana kitaran hidup nyamuk Aedes daripada telur ke peringkat nyamuk dewasa menjadi semakin singkat, iaitu kurang daripada 7 hari, menyebabkan populasi unggas itu meningkat. Berikutan peningkatan kes demam denggi akhir-akhir ini, kerajaan dan masyarakat kelihatan saling menyalahkan antara satu sama lain sebagai punca kepada peningkatan demam denggi di negara ini. Bagaimanapun, salah faham itu sebenarnya berpunca daripada kurangnya pengetahuan masyarakat mengenai cara menangani nyamuk Aedes. Seekor nyamuk dewasa datang menggigit kita, kita yang sedang demam dan tidak mendapatkan rawatan daripada hospital. Dan kita yang dalam keadaan varimik tersebut ataupun varimia dalam bahasa Melayu, akan diambil virus daripada darah kita ke nyamuk tersebut dan nyamuk tersebut menyimpan virus ini di dalam ovari dia. Setiap kali dia bertelur dan setiap telur yang dihasilkan, setiap telur itu jugalah yang akan mengandungi virus di dalamnya. Jadi bila telur itu menetas, nyamuk jentik ataupun jentik-jentik yang ada di dalam tu dah memang sedia ada dah dengan virus ini. Masyarakat selain daripada pertama perlu memberikan kerjasama apabila berlaku semburan tersebut. Yang seterusnya adalah masyarakat juga perlu memeriksa sendiri rumah mereka agar apa yang kita sebut 10 minit seminggu yang dilancarkan kempen oleh Kementerian Kesihatan Malaysia dapat kita lakukan untuk membuang segala tempat pembiakan nyamuk yang ada di kawasan premis rumah kita. Kementerian-kementerian, contohnya perumahan, bandar, keluarga, mungkin boleh bersama-sama untuk bergabung tenaga, membentuk dan juga menaja dan memberi dana kepada kumpulan-kumpulan yang ingin menjalankan aktiviti cari periksa cari dan musnah, menubuhkan pasukan kombi. Jangan biarkan Kementerian Kesihatan sahaja. Banyak sangat dah Kementerian Kesihatan nak kena lakukan. Jadi kalau kita bersama-sama, sebab masalah denggi bukan masalah kita sahaja. Masalah denggi adalah masalah bersama-sama. Kerajaan buat bahagian kerajaan, komuniti buat bahagian komuniti, insya-Allah kita dapat selesaikan masalah.